Hai, selamat datang. Pernah tak anda terfikir macam mana kita boleh tahu apa yang jadi beratus-ratus tahun lepas? Ia bukan magic tau. Sebaliknya, ia adalah satu penyesatan. Hari ini, jom kita bongkar kotak alatan seorang sejarawan dan tengok macam mana mereka selesaikan misteri masa lampau. Jadi, soalan utamanya, macam mana kita nak selesaikan satu misteri yang dah lama terkubur? Cuba bayangkan diri anda sebagai seorang detektif dan masa lampau tu itulah tempat kejadian jenayah kita. Kat mana kita nak mula kan? Okey, jom kita mulakan. Perkara pertama yang kita kena faham betul-betul ialah sejarah ini bukan setakat hafal nama dan tarikh. Langsung bukan. Ia sebenarnya satu proses penyiasatan yang sangat aktif. Dan macam mana-mana detektif handal, sejarawan pun perlukan satu set alatan yang betul untuk buat kerja. Bahagian satu, apa itu sejarah? Ha, sebelum kita mula menyiasat dengan lebih mendalam, kita kena tahu dulu apa sebenarnya kes yang kita cuba selesaikan ni. Perkataan sejarah tu sendiri sebenarnya dah bagi kita satu clue yang besar. Ia datang daripada perkataan Yunani, historia yang maksudnya penyiasatan. Jadi, nampak tak? Dari awal lagi bidang ni dibina atas dasar sifat ingin tahu dan usaha untuk mencari jawapan, bukan sekadar terima bulat-bulat apa yang diceritakan. Ada seorang sejarawan hebat, EHK, dia gambarkan benda ni dengan sangat cantik. Dia kata sejarah ni umpama dialog yang tidak berkesudahan. Maksudnya, sejarah ni sentiasa hidup. Kita hari ni, kita sentiasa bertanya soalan-soalan baru tentang masa lampau. Jadi ia macam satu perbualan yang dinamik dan sentiasa berubah. Setiap penyiasatan perlukan bukti, kan? Dalam sejarah, bukti-bukti ni kita panggil sumber. Jom kita tengok macam mana sejarawan kumpul petunjuk-petunjuk mereka. Okey, ada dua jenis petunjuk utama. Sebelah kiri ni, kita ada sumber primer. Anggaplah ini macam bukti terus dari tempat kejadian. Saksi mata, senjata, diari, ia asli, mentah, belum ditafsir. Sebelah kanan pula, sumber secondary. Yang ni pula macam analisis pakar, contohnya laturan detektif atau buku yang ditulis pasal kes tu. Ia adalah tafsiran yang dibuat berdasarkan bukti-bukti langsung tadi. Nak bagi lagi jelas, ini contoh-contohnya. Sumber primer ni boleh jadi artifak macam tembikar purba, manuskrip tulisan tangan, dokumen rasmi kerajaan ataupun keterangan lisan daripada saksi mata sendiri. Inilah bahan mentah sejarah yang belum diolah. Sumber sekunder pula adalah benda yang kita lebih biasa jumpa. Buku teks sejarah kat sekolah, ensiklopedia, artikel-artikel ilmiah dan juga dokumentari. Semua bahan ini ambil bukti-bukti mentah tadi dan susun ia menjadi satu penceritaan atau hujah yang lebih mudah kita faham. Okey, kita dah ada petunjuk. Sekarang macam mana sejarawan analisis semua ni? Ada beberapa kaedah utama dalam kit alatan mereka. Pertama, kaedah bertulis. Ini kerja detektif yang paling klasik. Mula-mula, kena cari dokumen yang relevan. Lepas tu, kena pastikan ia tulen, bukan palsu. Kemudian, kumpul semua elok-elok dan yang terakhir, teliti setiap patah perkataan untuk bongkar apa sebenarnya yang dah berlaku. Seterusnya, kaedah lisan. Ha, yang ni macam kita temu bual saksi. Sejarawan akan buat persediaan rapi, jumpa orang sumber yang ada pengalaman langsung, rakam perbualan tu dan kemudian proses rakaman tu dengan teliti. Siap bandingkan lagi dengan bukti-bukti lain untuk pastikan ia tepat. Tapi, macam mana kalau tak ada saksi yang masih hidup? Macam mana kalau semua dokumen dah musnah? Kadang-kadang petunjuknya memang betul-betul terkubur di bawah tanah. Di sinilah kaedah arkeologi masuk. Ini bukan kerja main gali-gali je tau. Ia adalah satu proses yang sangat teliti dan saintifik. Ahli arkeologi akan petakan tapak gali dengan cermat lapisan demi lapisan dan setiap serpihan tembikar atau tulang yang dijumpai akan dibawa ke makmal untuk dibersihkan, dikatalog dan dianalisis. Setiap objek tu ada cerita dia sendiri. Baiklah, semua bukti dah terkumpul atas meja. Tapi, kerja detektif belum selesai lagi. Sebenarnya, bahagian yang paling mencabar dan paling menarik baru nak bermula, iaitu membina sebuah kes yang kukuh daripada semua petunjuk ni. Inilah bahagian yang paling penting sekali. Fakta tak selalunya bercakap untuk dirinya sendiri. Cuba bayangkan, dua orang detektif tengok bukti yang sama tapi boleh sampai kepada kesimpulan yang berbeza. Dalam sejarah, proses macam ni kita panggil tafsiran. Contoh terbaik untuk faham benda ni ialah kebangkitan Tok Janggut di Kelantan. Dari perspektif tempatan, beliau adalah seorang wira yang menentang cukai yang zalim. Tapi, kalau kita tengok dari kacamata British pada masa itu, tindakan beliau dilabel sebagai satu pemberontakan. Satu peristiwa yang sama tapi boleh hasilkan dua naratif yang sangat-sangat berbeza. Jadi kenapa boleh jadi macam ni? Ia boleh disebabkan oleh banyak faktor. Sejarawan tu pilih sumber yang mana untuk difokuskan, sudut pandang mereka sendiri, ideologi peribadi mereka ataupun tujuan penulisan mereka tu sendiri. Sebab itulah, kita sebagai pembaca kena sentiasa berfikir secara kritis. Okey, jadi selepas semua ini, kenapa kita perlu bersusah payah? Kenapa sejarah ni penting sangat untuk kita hari ini? Kenapa semua ni penting? Sebab sejarah ni bagi kita identiti. Ia bagi tahu kita dari mana kita datang. Ia boleh pupuk semangat patriotism. Ia ajar kita supaya tak ulang kesilapan yang sama. Dan yang paling penting, ia membina jambatan perpaduan bila kita mula faham perjalanan hidup orang lain yang berbeza daripada kita. Petikan ini merumuskan segalanya. Sejarah ni bukan semata-mata pasal masa lampau, ia adalah panduan untuk masa kini dan peta untuk masa depan kita. Ia adalah cara kita belajar tanpa perlu buat kesilapan yang sama berulang-ulang kali. Pada akhirnya, sejarah bukan hanya tentang berfikir, ia juga tentang merasa. Ia mengajak kita untuk berempati. Cuba bayangkan sekejap, anda berada di ambang kemerdekaan pada tahun 1956. Apa yang anda akan rasa? Harapan kebimbangan, kegembiraan yang meluap-luap. Itulah kuasa sebenar sejarah. Ia bukan lagi sekadar kisah mereka di masa lampau. Ia menjadi sebahagian daripada kisah kita hari ini.